Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia, selamat petang. Berita terkini daripada inforakyat.net bertajuk isu pajakan tanah. MB Kedah kantoikan pendedahan Najib. Berita penuh. Isu pajakan tanah, Menteri Besar daripada Kedah telah kantoikan pendedahan daripada Najib. Perjanjian pajakan tanah di Mukim Padang Lalang dilangkaui antara bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dengan Lembaga Pembangunan Langkawi LADA telah ditamatkan pada tahun 2018. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nor berkata, perjanjian itu telah ditamatkan atas permohonan Dr. Mahathir sendiri yang dilakukan secara sukarela. Menurutnya, notis penamatan dikemukakan kepada LADA pada April 2017 ketika Kedah ditadbir oleh Datuk Seri Ahmad Bashar Mad Hanifah. Berkaitan pajakan tanah seluas 13 hektar kepada Dr. Mahathir pada 2014 yang tular, pajakan telah ditamatkan pada 7 Mac 2018. Tiada kesalahan apapun yang dilakukan berkaitan pajakan itu, mahupun ketika menamatkan pajakan. Semua mengikut prosedur perundangan, katanya kepada Sinar Harian pada Rabu. Dalam satu ciapan yang tular di Twitter, seorang pemilik akaun mendedahkan Dr. Mahathir yang juga adalah ahli Parlimen Langkawi telah menerima pajakan berkenaan untuk tempoh 60 tahun bagi tujuan pembinaan hotel. Pajakan itu diluluskan kepada tahun 2014 ketika anaknya Datuk Seri Mukhlis Mahathir menjadi Menteri Besar Kedah. Turut dibuat naik dalam ciapan itu adalah surat rasmi daripada Ketua Pegawai Eksekutif CEO LADA bertarikh 11 September 2014. Pemilik akaun berkenaan juga mempersoalkan adakah pajakan berkenaan adalah manfaat yang diperoleh oleh Dr. Mahathir bagi tempoh 22 tahun serta 22 bulan menjadi Perdana Menteri. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, kita jumpa lagi. Bye-bye.